Jadi kita buka peluang kepada penonton, kepada hadirin untuk bertanya. Kita buka kepada 3 orang pertama. Okey. Dan nyatakan soalan kepada siapa? Okey. Tu. Uzaifah nombor 3. Boleh tanya sekarang? Ya, tanya. Assalamualaikum. Saya Muhammad Daniel, third year kuliah undang-undang UiA. Okey, persoalan pertama saya adalah Seorang satu soalan saja. Ya. Okey, persoalan pertama kepada Dr. Zulkifli dan juga idola saya selepas Datuk Syamil Ibrahim dan Tun Mahathir. Dan juga mungkin boleh direspon sekali oleh Prof. Ahmad. Pertama tentang pendefinisian negara Islam itu sendiri. Seperti yang telah didefinisikan oleh kedua-dua tokoh di atas, bahawa pada hari ini negara Islam ini ditentukan melihatkan kepada bagaimana nilai, values berada di dalam negara itu, yang maksudnya yang dianui oleh rakyat lain negara tersebut. Seperti contoh, kalau ada korupsi, ada rasuah, ada pembunuhan, ada rogol, ada zina, bukan negara Islam. Jadi persoalan pertama saya pada hari ini adalah, saya disebabkan Dr. Zulkifli adalah idola saya. Pada hari ini dengan prinsip yang telah beliau kemukakan ini, saya katakan pada hari ini Kelantan bukan Serambi Mekah. Sebab apa? Sebab Kelantan pada hari ini ada juga kes rogol, ada juga kes zina, ada juga kes mencuri dan rasuah sebagainya. Jadi bagaimana dengan maksud saya perincian pendefinisian? Okey, mampu. Kelantan bukan negara Islam. Respon. Soalan kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mohammed Azizan from Kuliah of Law, third year also. My question is very simple. There are 3 quotations, 3 isu. Yang pertama ialah apa negara manakah yang digelarkan sebagai negara Islam? Soalan pertama. Nombor 2. Ini soalan untuk siapa ni? Kepada mana panel? Sebab kita akademik, so we are not siding any political entity. So kita boleh mana-mana pihak. Okay, one question only. Okay. Yang pertama lah tadi apa soalan pertama? Okey, nah, Uzaifah, contoh Islamic State pada 3 dia bagi. Uzaifah. Monggo. Salam. Saya nak tanya, ada tak kemungkinan so orang Melayu Islam bersatu di bumi Malaysia? Okey, kita kasih 3 soalan ini dulu, nanti kita akan pergi pada pilihan lain. Ada tak kemungkinan untuk Melayu Islam di Malaysia ni bersatu daripada semua ni? Okey, silakan. Tadi saya Dr. Zul, kali kasih Dr. Fadlan dulu. Okey, terima kasih kepada saudara yang bertanya. Soalan yang kena pada saya ialah berkenaan dengan adakah Islam model negara Islam. Model negara Islam. Kalau ditanyakan tentang model negara Islam, maka jawapan saya ialah model negara Islam ialah apa yang dilaksanakan oleh Nabi SAW di kota Islam Al-Madinah. Itu adalah Daulah Al-Ula. Okay? Daulah Islam yang pertama. Dan selepas itu kita boleh perhatikan juga sesudah daripada itu khilafah-khilafah yang menyusuli Daulah Islamiah yang pertama itu, khilafah Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Okay, dan sebagian ulama juga memasukkan, secara umum kita boleh masukkan juga Al-Hasan, Muawiyah sendiri walaupun dikatakan sebagai raja, dan selepas itu terus dilompatkan kepada Umar bin Abdul Aziz. Mungkin yang dimasukkan negara moden sekarang ni, yang mana moden tu? Saudi ke? Kuwait ke? Atau Malaysia? Okey, kalau ditanya kepada saya akan mengatakan bahawa model yang paling baik adalah Arab Saudi. Arab Saudi. Ya. Okay. Arab Saudi, dan itulah dia. Okey. Soalan tadi, adakah mungkin Melayu di Malaysia bersatu? Ya. Adakah mungkin Melayu di Malaysia bersatu? Kita boleh melihat pada satu ayat di mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa'tasimu bihablillahi jami'a. Okey, bersatulah kamu semua dengan tali Allah. Okey, bersatulah kamu semua dengan tali Allah. Okey, dan janganlah berpecah belah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam ayat itu bersatulah. Allah memerintahkan satu perkara, dan perintah Allah tidak akan berlaku kepada perkara yang mustahil. Artinya bila Allah perintahkan untuk kita bersatu secara umumnya umat Islam, okay, Melayu ni hanyalah sejepit sahaja daripada umat Islam. Maka Melayu nak bersatu sebenarnya senang sangat, tak susah, insya-Allah. Walaupun pihak yang satu lagi melakukan bid'ah.
persatuan itu dikatakan, kita lihat pada dalil lain, itu wala yanza'anna Allahu fi qulubi aduwikumul adawa, dan Allah akan menarikkan daripada hati musuh-musuh kamu al-mahabah, atau al-mahabah iaitu perasaan takut, dan Allah akan meletakkan dalam hati kamu semua al-wahan, iaitu hubbud dunia. Dan Nabi mengatakan dalam hadis itu bahawa kamu tidak akan dapat mengubah perkara itu sehinggalah hatta tarji'u ila dinikum. Bila disebutkan hatta tarji'u ila dinikum, saya telah mencatatkan di sini kata-kata Imam Malik rahimahullah taala, persatuan yang dimaksudkan tadi adalah persatuan atas dasar yang suci yang dibawa oleh Nabi SAW, seperti mana yang disebutkan oleh Imam Malik, lan yusliha akhir hadhihi ummah illa bima salaha bihi awwaluha. Umat Islam yang berada di zaman yang kebelakang tidak akan menjadi baik kecuali dengan apa yang dipelopori ataupun apa yang diamalkan ataupun yang dipraktikkan oleh umat Islam yang terdahulu. So, cara kita nak bersatu adalah kembali ke pangkal jalan. Bukannya kita bersatu di bawah ni, kita sampai ke Sungai Klang. Di Klang tu kita nak cari air yang bersih, tidak begitu. Tapi kita perlu kembali ke Hulu Klang. Dan kita dekat sangat dengan Hulu Klang. Okey, Prof Farouk. Tadi saya akan jawab. Saya Kelantan bukan negara Islam dan juga oleh model negara Islam itu. Saya katakan model negara Islam. Saya mengatakan tidak heran kalau Ustaz Fadlan mengatakan Arab Saudi, dan kita semua faham kenapa Arab Saudi jadi idola kepada Ustaz Fadlan dan orang-orang. Tapi saya ingin mengatakan bahawa kalau ikut Islamicity Index yang saya katakan tadi, yang telah dijadikan indeks yang telah diterbitkan dalam World Economic Journal, How Islamic are Islamic Countries, dengan tajuk How Islamic are Islamic Countries. Di report ini akan saya berikan pada Brother Fuad Syazwan nanti, dan saudara boleh tengok sendiri. Kita melihat how Islamic countries, Arab Saudi berada di tangga 101. Malaysia tangga berapa? Malaysia lebih baik sikit, 80 lebih, 85 kata saya. Malaysia lebih Islam. Ya, lebih Islamic daripada Arab Saudi. Kalau kita ikut pada Islamicity Index, maka kita akan dapati bahawa negara Islam yang benar-benar Islam adalah New Zealand. Dan artikel tentang New Zealand sebagai contoh apa kita katakan katakan sebagai welfare state telah ditulis oleh seorang penulis di dalam akhbar Harakah Daily, tentang bagaimana pengalaman beliau tinggal di New Zealand dan bagaimana New Zealand benar-benar mengaplikasikan apa yang dikatakan sebagai welfare state itu sendiri. Dan mereka tak perlu parti Islam pun. Dan tak perlu parti Islam, kerana semua ciri-ciri good governance dan sebagainya ada dalam negara tersebut. Okey, Dr. Zul, silakan. Mencabar dan memuja. Saya terpaksa berbeza pandangan sikit dengan semua yang di atas. Tapi dengan apa yang dibangkitkan oleh saudara Daniel sebentar tadi, kita memahami Malaysia adalah satu persekutuan, dan apabila kita bercakap tentang sebuah persekutuan federation, maka the states di bawah persekutuan itu tidak punya kebebasan dan independensi, kecuali apa yang ditetapkan dalam the Federal Constitution. Itu kalau saya pergi kepada perkara yang agak legalistik, dengan kata lain, states sama ada Kelantan maupun Kedah maupun yang lain tidak punya satu constitution, kecuali yang tidak punya, dia punya legislation, dia punya apa yang dipanggil sebagai the federal, dia punya state legislation dan state assembly, tetapi law of the land seperti mana yang ditegaskan dalam artikel 5 dalam Federal Constitution 4, orang undang-undang sini saya dulu adalah the Federal Constitution, dan oleh kerana itu saya pun tidak pernah dengar Kelantan mengisytiharkan diri negeri itu sebagai negeri Islam ataupun negara Islam, tetapi lebih bersifat negeri yang
Sehingga ini menggelarkannya Serambi Mekah. Bandaraya Islam. Bandaraya Islam, ya. Karena kita memahami bahwa it is part of the whole Federal Constitution. Dan the Federal Constitution adalah termaktub undang-undangnya dengan artikel 4. Nah, saya di sini saya berbeda pandangan dengan Dr. Farouk. Pada awal lagi saya tahu saya punya perbezaan ini dengan tidak saya mau kompromi ataupun mau menyebutkannya dalam bentuknya satu apologies. Saya tidak mau meminta uzuran dalam menyebutkan perkara ini. Tetapi bezanya, ya, negara-negara yang saya sebutkan tadi adalah negara-negara Skandinavia seperti yang disebutkan tadi, ya. Semuanya punya governance yang cukup baik, rankingnya hampir top semua. Tetapi persoalannya dalam kembali kepada Al-Quran, persoalannya itu adalah persoalannya dalam bersabitan dengan syariat. Sebab saya mencirikan negara Islam pada awal tadi, di samping dianya daulah madaniyah, dia adalah juga daulah hukum. Dia adalah satu daulah ya, yang punya dia derasnya kepada hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah antara ciri penting. Tetapi bukan hanya hukum dari sudut ianya perkara yang dikatakan hanya undang-undang, tetapi lebih penting daripada itu mencapai dan memenuhi tujuan undang-undang. That is the maqasid. That is the wisdom of jurisprudence. Apa? Justice. Apa dia? Al-adalah. The entire political, social, economic justice. Jadi bukan hanya undang-undang yang menentukannya. That is not the defining criteria, tetapi undang-undang yang mesti melahirkan dan menzahirkan keadilan. Kalau hanya ada undang-undang pun tidak mencapai ya matlamat itu. Jadi oleh karena itu saya bersedia untuk mengatakan bahwa seluruh negeri dan negara ini punya kelemahan. Sebab pada awal-awal lagi bila ditanya, kalau masih saya boleh ulangi, saya tidak menyebutkan pada ia negara Islam atau tidak, tetapi pada markahnya 3/3/10 itu confirm dah fail. Kalau Ustaz Abdullah menyebutkan ia negara Islam, tak apa, saya tidak perlu gaduh atas perkara ini. Tapi it is a failed state. Lampu ini kalau sudah padam tuan-tuan, bomnya sudah expired. Tuan-tuan panggil apa? Mati. Lampu. Panggil lampu juga, tapi a non-functional lampu. Itulah dia negara yang disifatkan apabila bercakap tentang negara Islam tapi tidak punya ciri-ciri dan tidak punya nakijah Islam yang sebenarnya. Itu maksudnya. Jadi model apa saya apa tadi yang disebutkan model itu tak payahlah. Saya pun agak terkejutnya model Saudi itu sebagai model yang paling hebat pada Islam tak kata tadi ya. Bersatu. Saya punya pandangan yang berbeda. Maaf kalau saya terpaksa berpegang dalam perkara ini. Saya kira orang Melayu sudah pun bersatu dengan ayat wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, karena yang dimaksudkan oleh bihablillah itu jangan tidak paham, jangan sudah paham. Bihablillah kalau kita kembali kepada ulama-ulama tafsir ya, mufassirin mengatakan sama ada ia ikut Islam ataupun syahadah ataupun Al-Quran, yang seluruhnya tidak ada pertikaian bahwa orang Melayu sama ada orang UMNO atau orang PAS atau bukan UMNO bukan PAS kepada Islam. Maka dari sudut itu kita sudah bersatu ya, kita sudah bersatu. Kalau tidak kita punya pendirian yang orang lain itu tidak berpegang kepada Allah. Ini penting. Sebab itu pendekatan kita bukan pendekatan bersatu dari sudut itu sudah ittifaq saya kira. Ada ketika yang salah kan? Nak kafir orang lain. Kalau nak kafir orang lain sudah. Jadi tidak. Jadi di sini pendiriannya. Lalu apa yang dimaksudkan dengan bersatu tadi? Biarlah saya memberikan takrif saya sendiri. Ini agak non-conventional. Bersatu kita dalam menegakkan keadilan. Bersatu kita dalam menegakkan satu sistem politik yang murni, yang diizinkan syarak, yang diraihkan syarak, yang dianjurkan syarak, dalam bentuknya mungkin saja parti sistem dua parti, dalam dimana di sana ada check and balance yang dituntut oleh syariat, dituntut ayat Baqarah 251 dan juga surah Al-Hajj akan at-tadafu' check and balance itu kita perlu bersatu untuk menegakkan keadilan, bersatu untuk pada akhirnya menjulang tinggi al-i'la'i kalimatullah hiya al-'ulya. Itu kita perlu bersatu dan jangan bercerai-berai. Meskipun cara
Meskipun dalam konteks tata kelola, meskipun dalam modus operandainya, perlu ada di sana multi-party system atau two-party system. Kita tidak bercerai sebenarnya. Karena kita punya, hari ini saya adalah federal opposition di parlimen. Besok mungkin saja UMNO menjadi federal opposition. Kita pulang pada saya. Tetapi kita masih bersatu untuk menganjurkan al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Kecuali kalau kita sudah berbeda dari sudut itu. Saya minta maaf kalau UMNO sudah sampai kepada peringkat tidak mau menganjurkan al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Namun dalam hal ini Federal Constitution apabila digubah akta mahkamah syariah, dia memerangkap syariat Islam dengan undang-undang Keramat 356 itu jelas membawa satu penghalang paling besar dalam konteks legislatif nanti, karena menghalang pelaksanaan antara lainnya pelaksanaan. Saya tidak kata hudud itu perlu dilaksanakan dalam konteks yang ini, tetapi apabila kita bercakap tentang fiqh nusus, fiqh tatbiq dan fiqh waqi', akta ini, siapa yang mengubah akta ini? Siapa yang mengajar akta ini? Siapa yang meletakkan akta ini? Siapa yang mengkanunkan, who codifies this law? Tidak ada satu pemerintahan sejak 53 tahun ini kecuali UMNO Barisan Nasional. Oke, kita pergi pada soalan seterusnya. Kita macam ceramah ya. Hampir lah saya moderate kena berhenti ya. Oke.